Hai, Assalamualaikum. Bersama saya Isyam Maybe Hamid di Kita Cuba. Video hari ni kita akan buat unboxing lagi. Bila kita duduk rumah musim PKP ni, kerja unboxing je lah kan. Sebab kita beli barang je. Nama dia ialah wireless untuk internet, ataupun kita panggil wireless WiFi adapter. Dia banyak version, tapi yang saya beli ni ialah dia boleh 2.4 GHz dengan dia boleh pergi ke 5 GHz. So sekarang ni kita boleh tengok macam mana kita punya kelajuan internet. Sekarang kita punya kelajuan internet, kita tengok berapa Okey, sekarang kita akan buat speed test. Kita nak tengok berapakah kelajuan kita punya UniFi. UniFi ni kadang-kadang problem. Susah sikit lah. Kadang-kadang okey, kadang-kadang problem. Kadang-kadang tak boleh buka UniFi TV. Itu biasa. So kita cuba tengok berapakah dia punya speed test ni. Okey, sebelum anda nak tahu macam mana kita punya kelajuan, download, upload, kita pun kena tahu apa itu ping. Supaya nanti kalau kita tahu ping kita ni tinggi ke, ping kita rendah, kita tahu. Jadi anda boleh search banyak masuk ping lah. Tapi saya search dekat portal TM. Okey, apa itu ping? Ping adalah ukuran tempoh waktu dalam millisecond ms yang menghubungkan tower internet terdekat dengan peranti anda gunakan. Semakin rendah ping anda dapat, makin cepatlah data anda akan terima. Maksudnya semakin rendah ping, semakin cepat anda dapat data dan semakin lajulah anda punya internet. Betul tak? Okey, apa itu jitter? Jitter adalah variasi berkala isyarat atau peristiwa berkala dari sasaran atau frekuensi sebenarnya. Dalam telekomunikasi, jitter merujuk kepada variasi latensi paket yang membawa data suara atau video melalui saluran komunikasi. Semakin rendah nilai jitter kita, semakin laju ms yang kita perolehi. Maksudnya, jitter kita kecil, makin laju kita punya ping. Okey, apa itu download? Download merupakan kelajuan muat turun sesebuah data dari server terus kepada pengguna. Maksudnya download gambar, download lagu, download video. Maksudnya kelajuan boleh jadi dalam kbps atau kbps, mbps dan juga gbps. Lagi power lah. Pengikut langganan dan kelajuan di tempat anda. Maksudnya kalau anda dapat lagi tinggi jumlah dia, lagi cepatlah download. Betul tak? Apa itu upload? Upload pula ialah ukuran kelajuan atau tempoh masa untuk menghantar data kepada cabang lain. Contohnya, anda nak upload fail PDF anda dalam email untuk dihantar kepada bos anda, ianya menggunakan kelajuan upload untuk dimuat naik. Maksudnya kita upload video, kita upload gambar dekat Facebook, YouTube. So itu ialah upload. Okey. So kita dah tahu apakah itu ping, jitter, download, upload. Sekarang ni, sebelum kita nak tukar kita punya 600 Mbps, 2.4 GHz plus 5 GHz tadi, kita nak tengok ping yang saya gunakan. Saya gunakan yang ni lebih kurang dalam 2.4 GHz, tapi dia bukan yang power punya lah, yang biasa-biasa punya, yang bawah RM15. Okey, sebelum tu kita tengok dia punya ping. Okey, kita pergi ke speedtest.tm.com.my sebab saya guna UniFi, lagi senang. Sekarang internet saya dia dapat connect yang acam power at UniFi. Sebab saya ada satu lagi acam power at 5 GHz UniFi. Yang tu kalau berdekatan dengan saya punya main UniFi saya yang kat depan rumah ni, dia akan keluar lah. Tapi sekarang dia tak keluar sebab dia guna yang biasa. Jadi kita nak tengok kelajuan dia berapa. Okay, sekarang ping 13, jitter 7. Ni saya guna yang saya punya yang sekarang sebelum saya masukkan yang 600 Mbps tu. Okey, untuk pengetahuan anda semua, saya punya main, saya punya home UniFi tu, dia punya main dia dekat depan rumah lah.
Dekat situ jarak ke bilik saya yang ketiga ni lebih kurang dalam 30 meter, 30-40 plus minus macam tu lah, 30-40. Jadi saya kalau guna handphone memang saya dapat download ni tinggi lah, lebih kurang dalam 70, 100, 150 sebab saya gunakan WiFi yang 300 Mbps. Ok, so ping 13, Jitter 7, download 5.4 Mbps, upload 11.3 Mbps. So inilah dia yang saya beli daripada online, iaitu dual band USB adapter Wi-Fi. Jadi untuk saya punya komputer ni, komputer saya gunakan Windows 10. Untuk Windows 10, seller cakap install je plug and play terus boleh. Tapi kalau untuk Windows 7, dia cakap kena ada install lah daripada CD dalam ni ataupun link yang dia bagilah. Tapi kita cuba tengok sebab saya Windows 10 jadi mudah lah. 600 Mbps So saya harap anda boleh tengok 600 Mbps, 2.4 GHz plus 5 GHz, USB 2.0 high speed. Lagi satu ni IEE. Ini 802.11 AC ni dia punya apa nama dia punya internet punya server punya number lah. Anda boleh search dekat internet, anda type je Wi-Fi adapter, nanti dia akan keluar lah. So dia dual band USB adapter 600 Mbps 43 plus 150, wireless speed with 802.11 AC, interface USB 2.0, frekuensi okey, time speed ni tak ada apa, environment okey, support system Windows 10, 8.1, 8.7, XP, Mac, Linux. Okey, so kita cuba buka lah. Dual band USB adapter, nama dia kat sini, tapi kita panggil selalu Wi-Fi adapter lah. So kita tengok apa yang ada kat sini. Tadi saya cakap ada CD. So kita check ada CD ke tak ada CD. Okay. So ni dia punya aerial. Yang ni dia punya Wi-Fi adapter. Mestilah dia suruh kita sambung kan. So kita sambung lah. Makin lagi power lah kan. Macam telinga, macam antena kan. Macam kereta punya antena lah. Tak sambung tak dapat. Jadi kita cuba tau. Okey ke tak okey. Lepas tu dia ada bagi CD. Oh betul, ada CD dekat dalam ni. So tadi seller cakap CD ni kalau kita pakai Windows 10, kita tak payah pening kepala. Windows 10 dia automatic, bila pasang akan okey. So kita tengok okey ke tak okey. Jadi CD ni kita simpan dulu. So jom kita pasang Okey, so kita akan pasang dekat USB port. Macam saya punya PC ni PC murahan. Okey, betul. So kita pusingkan macam ni. Kita pasang kat sini lah, paling atas lah. Nanti next time nak pasang yang dekat bawah tu senang. Okey, settle. Okey, sekarang kita nak tengok internet kita. Saya dah connect dengan saya punya password. Okey, untuk pengetahuan anda, untuk 600 Mbps dia dapat detect acam power Unify. Yang ni 2.4 lah. Acam power 5 GHz add Unify. Lebih kurang lah acam power 5 GHz add Unify pun dia dapat detect. Maksudnya dia dapat detect saya punya main Wi-Fi saya yang kat depan tu. Sekarang kita akan gunakan yang acam power add Unify. So automatic connect. Nanti kita akan disconnect dan kita akan tengok yang acam power 5 GHz ni berapa So kita tengok. So kita refresh dulu speed test ni. Okey, kita go. Kita nak tengok berapa kelajuan untuk acam power Unify bila kita guna 600 Mbps. Okey, ping 12, Jitter 3. Okey, boleh lah. Download 2.7. Kita tengok berapa yang kita akan dapat. Okey, sekarang kita akan dapat ping 12, Jitter 3. Okey, ping okey, Jitter okey. Download 2.7. Upload 8.1 Mbps. Okey, ni yang 2.4 GHz. So kalau kita comparekan yang sebelum tadi, okey, saya ada buat record. Okey, yang sebelum tadi kita dapat kalau kita guna yang lama 5.4 Mbps menang. Ping yang tadi 12, 13, okey, 2.7 lebih kurang. Untuk yang 2.4 GHz yang 600 Mbps kalau compare dengan saya punya yang lama tu menang sikit. Download yang sekarang ni 2.7, yang lama tu dapat 5.4. Yalah, tapi bergantung juga dengan isyarat Unify kan, macam mana. Upload 8.1. Sebenarnya lebih kurang lah. Maksudnya untuk 600 Mbps 2.4 GHz dengan saya punya yang lama 2.4 GHz lebih kurang.
Okey, tapi menang yang lama. So kita tengok berapa kalau kita gunakan yang ini, macam power 5 GHz. So kita connect yang ni dulu. Okey, sekarang dia dah connect. So kita refresh kita punya speed test. Okey, kita pastikan betul ke 5 GHz. Okey, betul, dan kita go. Ping 12, jitter kosong. Lagi power. Ping 12, okey. So anda boleh tengok download saya dekat sini, dia naik mencanak. Lebih kurang dalam 46.7 Mbps. Yalah, dalam bilik ni kan, kalau kita guna kabel LAN lagi power lah. Kalau kabel LAN confirm lah jejak dinding 300 lah, 200-300 Mbps. Upload, kita tengok berapa. Okey, so kita boleh compare kan, ping kita 12, okay, jitter kita kosong, download kita 46.7 Mbps, upload kita 17.7 Mbps, lagi lebih daripada yang sebelum ni. Yang lama tadi yang kita gunakan, ping dia 13, yang ni 12. Jitter yang tadi 7, yang ni kosong. Download 46.7, yang 600 Mbps ni. Yang sebelum ni kita guna yang lama punya 5.4, beza banyak ni, beza mau dekat 40 ni. Upload tadi, yang sebelum tadi 11.8, sekarang upload 17.7. So 600 Mbps ni memang sangat berguna dan menaikkan kita punya kita punya isyarat internet lah. Kita tarik kuat sikit dia punya isyarat internet. Okey, so anda dah tengok bagaimana perbezaan antara yang lama saya guna WiFi adapter dengan yang baru 600 Mbps yang saya beli daripada online. Okey, so yang lama saya guna yang ni, anda boleh search dekat internet lah. Kat online banyak. Yang ni lebih kurang tak sampai RM15. Yang ni lebih kurang tak sampai RM30 yang saya guna. So anda boleh nampak perubahan dia. Yang tadi dia punya ping pun tak berapa baik lah, yang sebelum tadi lah, yang first saya gunakan ni, yang saya gunakan selalu kat rumah ni. Ping yang saya guna yang sebelum ni, yang dekat rumah ni, ping dia 13 ms. Bukan tak okey, okey boleh je. Jitter 7. Okay, so download yang ni 5.4 Mbps, upload 11.3 Mbps. Okay, tapi yang saya guna yang ni, ping dia 12. So dah beza dekat situ. Jitter kosong, download dia 46. Beza hampir dekat 40 juga tu. Upload 17.7. Dia tambah sikit lah dalam 7-8 Mbps macam tu. So lagi baik pakai ni ke lebih baik pakai ni? So lebih baik pakai ni. Anda buat kesimpulan macam mana? Tapi bagi saya, untuk pendapat saya sendiri, selepas saya membeli ni, saya rasa sangat berbaloi. Kalau daripada 5/5 bintang, saya akan bagi terus automatic 5. Yang ni confirm sebab lagi baik daripada yang saya guna sebelum ni. Sebab tu saya bagi 5/5 bintang. Daripada 45 Mbps naik sampai 40. Daripada upload lebih kurang 10 naik lebih kurang 17-18 Mbps. So sangat baloi lah pakai yang ni. Okay, so saya harap info ini dapat membantu anda untuk mencari WiFi adapter yang berguna dan murah. Maksudnya mampu milik untuk anda semualah. Kita jumpa lagi di video akan datang bersama saya Isyam Maybe Hamid di Kita Cuba, Lihat, Dengar, Kongsi. Assalamualaikum.